Telepon mantap gitu. Promo atau promo aja. Wow, mantap lah bro. Tutup lampu bumper lah. Tutup lampu anu le, lampu tengah tu. Ayah, ayah. Jam sih kan, jam tiga kan? Ramen. Wih, ramen no? Ramen yang jauh. Ya mampu. Ya mampu. Malu, hantu anti, anti pula, hantu pun. Ya, kira-kira. Kira-kira gaming. Lah, terus aja masuk. Baik. Apa nih, apa nih, apa tinggal? Oh, orang gantung. Hai. Oh shit. Hey. Hey, kenapa nih? Halo, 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 tes, tes. Dengar gak, dengar gak? Dengar. Oke, oke, oke. Ayo, sudah buka pintu kan? Lembu, lembu. Ada yang gantung diri. Sudah, sudah, sudah. Ya, sudah, sudah. Ini enggak. Oh, oh, itu escape dulu. Ya, yeah, escape dulu. Tapi setting. Ada tuh sensitivity. Ya. Yeah. Pasti paling low lah. Iya. Yeah. Iya, yeah, kamera. Let's go. Botana. Oh, di luar dulu. Di luar lo, luar lo. Oh ya. Gitu, gitu. Kok sama masuk di sana? Ada sini tuh. Discord bang? Ya si belum ada gitu di Discord. Aki, ani aki. Jadi Discord bang. Nah, kalau ambil. Saya. Oh ya. Okay, baiklah. Jom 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 jom. Baik, baik. Zul baca. Ini kan? Ini. Zul, Zul baca. Ini lo baca. Oh ya. Baca Zul, baca Zul. Okay, sudah. Hahaha. Ima. Ini ambil robot. Oh. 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 Kamu scare nanti anjir. Oh, fuck. Lompat nih dapat. Oh. Oh. Ini lagi sini guys. Batu kah. Eh, mana Zul? Mana Zul? Batu kah. Sini Zul. Oh shit. Yo, shit. Oi. Oi, Bobby. Zul, zul. Ada tadi ada tadi. Tiga. Di floor. Hah? Ekor. Tiga ada. Lagging ada, lagging enggak? Siapa? Ya, saya wizard. Dia ada topi. Topi pink. Eh, jadi jam. Oh. Ini buat apa? Hah? Ah, ini buat apa? Ya, ya. Berapa bos dia monek? Aduh. Let's go. Let's go. Si kalau si apa? Si Jer rambut coklat ah. Ya.
saya respect mata. Aku paling gede. Kayaknya nunggu. Hei! Kenapa? Gime. Kok belah ada jam sih semua? Bukan ini apa tempat? Ya. Atau gara. Jelas tuh. Mana emas ya ini? Tiba-tiba potong ya, ada yang bergerak. Oh iya. Satu juta tiga, cok. Lo boleh jalan paling belakang lah. Paling belakang yang paling setara nanti. Oh, enggak. Oh, enggak. Depan masih serasa, astaga. Kau pun pergi depan, lekwa, rekam ya, wah. Enggak. Mana yang bergerak, Jo? Ada gerak. Hah? Oh, shit. Mana dulu? Oke, Lapinta? Ini bukan yang apa? Mula-mula lo? Bodoh.
Kamu mana? Kamu mana? Kamu jumpa? Jatuh. Sini. Oh, benar. Sini. Mabinya, aku dengar bunyi di kampung jatuh. Saya jumpa. Jumpa kunci, kunci satu, sama kunci dua. Ada apa kunci ya, tengok? Belum ya, aku jumpa. Jangan. Masuk. Dalam, masuk dalam. Buruk gila. Dijaga bos pintu kimem yang tu. Gimana gila? Jatuh tak gila tu. Ada kunci ya? Jatuh sama kunci dah. Yes sir. Kami tu pasal ni. Saya tu sama Saraza. Ini mana kunci? Ini apa kunci? Ada. Ini kunci tu. Kamu di mana? Dalam bilik. Bilik Perancis.
Cep, sambil lo kunci dua. Kenapa? Kenapa ketinggalan? Mana kunci? Tentu ya. Ada satu. Aku kunci satu. Kunci itu di bawah, tapi Azil. Tempat Jepun kalau mati lah kita kalau Jepun kalau
Mantap, lari ya. Aduh, kenal ni. Boleh. Oh, lari ni macam bahaya. Mana lari ni? Mana kita ni? Oh, semua sana. Dan saya yang last lah. Terdapat. Lari dulu. Lari ya. Lari jo. Laju guys kamu semua. Tiba. Ada apa? Oh, sial. Ini. Mesin lagi, gue macam mesin ni. Oh, ni dia pasti kita kena teriak. Siapa ni? 25. Kita tahu apa ini? 2, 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 2
Hey, terus saya buka saja pintu spirit tuh. Pintu spirit, oke. Okay. Saya mau intro. Soal kamu ya. Mana. 31. Di belakang tuh batu. Mari. Lembu. Lembu ah, lawak. Intro. Aku rasmi ya. Oke, let's go. Mantap lah. Sial. Wah. Oke, di mana mau buka nih? Tapi batas kali. Kak di depan itu. Mana? Macam ada benda ya. Mantap lah. Kenapa ben? Ada cat putih. Bilang ya. Kita betul, sama-sama. Ini macam batu katak kah? Oh shit! Lari itu!
Sejarah kalau tidak mundur. Bodoh selai. Apa mau cepat jumpa apa? Bakar. Selai. Bakar di tengah. Sejumpa, sejumpa satu. Wih, saya simpan satu. Cuma di tengah. Ada perigi tu. Perigi asap asap putih. Okay, go ahead. Hey, oh shit! Oh fuck! Oh. About to bust! Oh, this thing is this all! Pretty girl, man. One more. Dia nampak kan tadi last tu, ada satu yang nampak. Gimana? Aku masih nak tahu ni. Gak, ujung-ujung situ. Ada kajar. Ada jumpa. Okey. Buki be. Oh. Ending juga ni. Hello. Oh, betul. Kita bunuh tu, Alcir. Outskirt. No. Oh.
Belum ni. Lagi. Wow. Okey lah. Jangan turun, jangan turun. Kamu mana tu? Siapa sih? Okey, okey. Tam sudah, tam sudah. Okey, jangan bakal. Cek. Oh. Boleh guna kan ni? Boleh guna kan? Cing-cing. Cing-cing. Oh, siya. Oh, siya. Oh, siya. Oh, siya. Oh, siya. Oh, siya. Oh. Yang orang tersangkut ni. Iya lah. Kecitu rasa selinza. Kamu nampak ke? Itu dah takut dia. Itu lah. Siapa ni? Kita punya keluarga. Apa ni? Ini bencok itu. Sing. Masuk ke? Masuk. Masuk. Oh, one. Jom kita mulai dah. Let's go. Let's go. Saya di kiri ni. Aku di kanan. Ngucapin jantung. Sembuhkan juga kan, bukan jantung kan ni. Bukan jantung. Jantung lah. Sembuhkan jantung. Sembuhkan lah. Ada tempat tapuk ni. Tak perasan dah boleh kumpulnya, derek. Kunci deh! Oh shit. Oh fuck. About the bus. Cuma satu. Mati. Aku siap selamat. Laju, hei, gila. Ini kamu, ini kamu, cuma satu, sama aku. Apa? Apa? Mau foto banyak tak? Benda tu lari. Benda tu lari. Ila pola apa ni? Aku cuma satu jantung. Sudah. Jantung ah. Jangan. Aku coba. Potong dah, oi kena buang dah. Kime. Kisah Tavera.
sakit, sakit, sakit. Ah, sakit, sakit, sakit. Sakit. Ah, pas lah tulang belakang saja. Oh shit. Let's go. Let's go. Oh, kena web saja. Kena kam je dekat kime. Ya, plus yang kena. Yang penting patah dia. Di mana? Anjir dia. Wih. Pantat dia ni penting. Coba ni kita cari mamak kita tiba-tiba ada ini. Balik tu kebal. Apa sebenarnya time dia begitu tu, nyawanya begitu. Kebal tu. Okay, boleh, boleh, boleh. Go! Wow, wow. Dia lompat ni, dia lompat. Siapa kena tai tu? Rupanya saya cara pegang samurai itu tadi. Anjir. Ini kenapa ni, kenapa ni? Ada anu ni. Pasal kedua, pasal kedua. Oi, Roblox anu ni. Makin besar kan, besar. Mami. Wow, oi, sial. Antam. Antam. Oi, oi, mana? Oh, fuck. Oh. Oh, what are they? Okay, kita minta yo. Ke pondok yo. Kena pai dah gua. Ni memang mati ni aku. Terus mati ya ke? Terus kena kam, kena apa lagi gua? Sama jawab lagi. Boleh, boleh. Kembali, kembali. Ngam jual 5 orang itu kan. Tidak lagi 4 orang. Ayo pada baru. Pusinya. Eh kira birak kok dari tadi kime. Shit. Tengok apa. Pusinya. Ah, bos. Mati ya. Mati aduh.
Oh shit. Gimana? Apa nih? Good ending kita dapat. Betulan ini kerasa. Jangan ambil pusiku. Kita kerja. And set your parents, oi. Kamu pilih apa? Bunuh sama. Sepeda raskas kan. Let's do it. Kita.